Okay, salam semua, kita bertemu lagi dalam Reaction Drama Bersiri. Hai, hai cinta, dengarkanlah episod ke-13. So, jom kita tonton. Siapa pula ni? Siapa pula ni? Patutlah ya, ada jantan. Sampai anak pun terlapai. Okay, Drake. Dalam episod kali ni, anak cahaya macam masuk hospital. Saya ada mesin bantuan pernafasan. Elok pula si Adi datang melawat, datang nak tengok keadaan lah. Saya tak tahu apa keadaan anak cahaya ni, tapi timing jadi tak cantik bila mak mertua Umi. Ini kan motor dia tak tahu lah. Tapi Umi dia tak boleh lah tengok ada orang lain. Mungkin masih belum menerima keadaan yang arwah suami cahaya dah meninggal. So macam tak ada terima orang lain. So bila adik datang tu, mungkin adik tak diperkenalkan dengan lebih proper lah. Adik ini pula dia, kalau kita tengok dalam episod sebelum ni, suka menyakat. Dia macam dah suka lah dekat cahaya. Move on daripada bekas tunang dia, iaitu Nazilah yang sekarang ni dengan Amin, dengan tengah bahagia. Macam tak bahagia sebab Amin ni sengket. So hal Nazilah dah lepas. Sekarang ada drama baru pula antara Cahaya dengan Adib. Ingat elok, tapi itulah sebab ada Umi. So harapnya Adib boleh cari jalan untuk memperbaiki hubungan, ataupun macam boleh nak memerangi hati Umi lah. Tapi itulah, Umi memang dah macam tu, susah sikit nak ubah dia. So kita jumpa lagi dalam episode seterusnya.